KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Arsa Sophia binti Muhammad Karu Anwar dari kelas 4 efektif. Saya sekolah di SK King George V, Sekolah Berprestasi Tinggi Negeri 9. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua guru yang telah mendidik saya selama ini. Jasa cikgu akan dikenang sepanjang hayat. Hashtag terima kasih cikgu. Sekian terima kasih. Salam sejahtera, sedang menonton Mahir di Didik TV KPM bersama saya Syamira Nazir. Tadi sebelum mulakan kelas kita, semua dah nampakkan profil guru. Itulah guru yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini selama satu jam, iaitu Guru Umil Kasum. Tetapi Mira dengar-dengar, bukan hanya ada seorang sahaja guru tau. Ada dua orang. Nak tahu siapakah guru berikutnya? Nanti dulu, tunggu dahulu. Kerana selepas ini, Mira akan perkenalkan siapa pula guru berikutnya. Tetapi, kalau anda boleh nampak dekat set studio kita ni, ada macam-macam lukisan. Ada lukisan itu, ada warna macam ni. Kalau nak tahu apa agak-agaknya sajak kita hari ini khas untuk murid-murid pendidikan khas menengah rendah, di mana topik yang akan kita pelajari ialah ekspresi emosi melalui muzik dan seni. Tetapi tadi macam semua dah sedia maklum, guru-guru, adik-adik dah nampak profil guru kita, Cikgu Umi, macam lebih afdal kalau kita berkenalan dengan beliau sendiri kan. Jom kita perkenalkan cikgu kita, Cikgu Umi Kalsum. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam Mira. Apa khabar cikgu, sihat? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah, terima kasih cikgu kerana sudi bersama dengan kami di kelas Mahir pada hari ini. Cikgu, tadi kan dah nampak profil cikgu. Saya dimaklumkan cikgu dah mengajar lebih daripada 20 tahun ni cikgu. Mungkin cikgu boleh perkenalkan diri cikgu terlebih dahulu. Cikgu dah mengajar di sekolah mana dan cikgu mengajar di sekolah mana sekarang? Okay. Silakan. Saya Cikgu Umi Kalsum binti Sudin. Saya mengajar di SMK Pucung Utama 1. Pengalaman mengajar saya selama 24 tahun. Dalam bidang pendidikan khas baru 14 tahun. Baru 14 tahun ya, cikgu punya baru 14 tahun. Betul, baru 14 tahun. Lama tu cikgu, banyak pengalaman cikgu. Baik cikgu, sebelum kita mulakan kelas kita, macam biasalah kita kena patuh kepada SOP. Macam kita lakukan sekarang, kita menjaga penjarakan fizikal dan kita juga pakai pelitup muka. Jadi saya nak minta cikgu untuk persilakan sanitasi tangan terlebih dahulu menggunakan gel pembasmi kuman. Silakan cikgu. Okey. Kemudian saya pula memandangkan kita di dalam norma baharu dan kita masih lagi belum menang, kita kenalah sentiasa ikut kepada SOP kan cikgu? Betul. Bila kita dah sanitasi tangan, barulah kita boleh buka pelitup muka dan simpankan di dalam sampul pelitup muka. Tapi kan cikgu, ada nampak, saya ada nampak jugalah orang kata sebab nak ikut SOP ni pakai pelitup muka, jogging pun pakai pelitup muka. Tak bolehlah macam tu. Kalau kita nak jogging ataupun beriada, tidak perlu pakai pelitup muka. Kerana bila pelitup muka ni basah, boleh menyebabkan masalah untuk kita bernafas. Kan, cikgu? Betul. Asalkan kita menjaga penjarakan fizikal. Baik. Okey, cikgu. Hari ini kita nak belajar apa sebenarnya, cikgu? Saya dimaklumkan ada pendidikan muzik. Kita pun nak belajar juga tentang seni. Jadi, apa yang kita nak belajar? Apakah fokus ataupun objektif pembelajaran kita hari ini, cikgu? Okey, pada untuk segmen pertama ni, kita akan dengar bunyi dulu. Cikgu akan pendengarkan Mira bunyi. Okey. Okay, ada beberapa bunyi yang akan Mira dengar. Okey, bunyi ni adalah berkaitan dengan kehidupan seharian kita. Okey. Okey, sekarang cikgu nak cuba Mira dengar dulu muzik yang pertama ni. Muzik yang pertama. Ah, bunyi. Anak kucing mana tu cikgu, terlepas ke? Okey. Miau? Miau. Okey, bunyi apa tu Mira? Bunyi kucing. Okey, pandai Mira tu bunyi. Bunyi kucing. Mira ada kucing tak kat rumah? Saya ada kucing kat rumah. Cikgu pun ada. Cikgu ada empat lagi kucing. Wah, masa cawai-cawai kucing cikgu.
Memang comel-comel kucing-kucing cikgu. Apa nama kucing Mira? Nama kucing saya Tompok, Belang. Saya ada banyak juga. Tompok, Belang. Nak sebut semua ke cikgu? Tak payahlah. Saya sebut yang paling saya sayanglah, Tompok. Okey, cikgu pun ada juga. Nama kucing cikgu, Moka. Oyen, Hitam dan Ilai. Alah, comel. Okey, sekarang kita dengar muzik yang bunyi yang kedua pula. Bunyi kedua, bunyi apa tu? Bunyi apa tu? Ini bunyi kompang di palu. Okey, bandai merah. Itu ialah bunyi, bunyi kompang. Okay, biasanya kita dengar bunyi kompang kat mana? Kita dengar bunyi kompang selalunya di majlis perkahwinan. Okey, betul. Pandai Mira. Kita akan dengar bunyi kompang pada majlis perkahwinan. Tapi sekarang kita dah tak boleh dengar sangat bunyi ni kan? Sebabnya musim-musim COVID ni dah tak boleh buat kenduri kan? Betul. Okey, jarang dah. Okey, sekarang kita dengar yang ketiga. Bunyi yang ketiga. Apakah bunyi itu? Okey, dengar eh. Ini apa tu? Bunyi. Ini apa ni cikgu? Cuba. Bunyi apa tu? Saya teka boleh? Boleh. Saya rasa bunyi hujan ke cikgu? Okey, pandai. Memang tu bunyi hujan. Okey, bukan Mira je yang boleh teka bunyi ni ya. Murid-murid yang di rumah pun cikgu harap boleh meneka bersama-sama dengan Mira. Betul. Okey, yang ni adalah bunyi hujan. Pandai Mira, tu memang betul bunyi hujan. Okey, sekarang kita nak bunyi yang keberapa dah? Keempat. Okey, bunyi yang keempat sekarang. Oh, bunyi ni. Okey, saya tahu. Okey, bunyi apa tu? Bunyi ni kalau kita atas jalan raya kan cikgu, kalau kita tengah bawa kereta, kita mesti kena ke tepi. Bagi dia lalu dulu. Okay, betul, pandai Mira. Bunyi apa tu? Ambulans. Okey, pandai Mira. Cikgu ingatkan Mira nak sebut polis ke apa tadi? Maksudnya Mira memang sangat pandai boleh membezakan bunyi ambulans dengan polis. Okey, memang tu bunyi ambulans. Kenapa kita kena duduk tepi? Sebab kita nak utamakan ambulans. Sebab ambulans bawa orang sakit, cikgu. Maksudnya ambulans sangat lebih perlu pergi dulu sebelum kita, betul? Betul. Okey, sekarang kita dengar muzik yang kelima. Muzik yang kelima. Saya tahu bunyi apa. Bunyi ni, cikgu, kalau dekat kampung-kampung, setiap pagi, dengarlah bunyi ni. Okey, itu bunyi apa tu? Bunyi ayam. Okey, betul. Itu adalah bunyi ayam. Okey, biasanya ayam berbunyi pada waktu bila? Bunyi pada waktu pagi. Pada waktu pagi kan? Petang bunyi tak, cikgu? Bunyi juga kot. Kadang-kadang mungkin ada kot. Tapi kenapa ayam selalu bunyi pada waktu pagi? Dia nak kejutkan orang kot, cikgu. Betul lah tu. Dia nak kejutkan orang. Mungkin pada dulu-dulu kita tak ada alam, tak ada jam loceng. So, ayamlah yang membantu kita untuk bangun pagi. Okey? Okay, sekarang kita cuba dengar bunyi yang ke-6. Ya. Yeah. Betul kan? Betul. Bunyi apa ni? Bunyi apa tu? Saya rasa bunyi ni ada kaitan dengan alatan muzik. Betul. Memang betul bunyi alatan muzik. Tapi apa nama bunyi alat muziknya? Gitar kot, cikgu. Ke piano? Gitar ke piano? Cepat, pilih satu je. Alah, cikgu, tak boleh ke saya nak beli dulu? Satu je kan? Biar satu sebab bunyi satu je kan? Murid-murid kat rumah, cuba teka apa bunyi dia. Tolong saya. Tolong Mira. Gitar ke cikgu? Okey, saya yakin. Saya kunci jawapan saya. Gitar jawapan cikgu. Okey, betul. Betul? Kunci jawapan? Kunci jawapan. Okey, betul. Jawapannya dia adalah gitar. Okey, betul. Gitar. Itulah dia. Okey, itu bunyi gitar. Okey, kan? Kita bunyi yang keberapa tadi? 6? 7? Betul? Yang ketujuh. Okey, bunyi yang ketujuh. Bunyi ni memang tahu ni bunyi apa, cikgu. Kalau orang dulu kata dengar bunyi ni tutup semua. Tutup langsir, tutup tingkap, tutup TV, semua tutup. Kenapa tu? Sebab ini ialah bunyi guruh. Okey, betul. Pandailah Mira ni. Okey, itu adalah bunyi guruh. Bunyi guruh. Okey, dan last sekali. Muzik yang terakhir. Cepat. Murid-murid di sana tolong bantu Mira juga. Ni saya tahu bunyi apa. Saya tahu dah. Bunyi apa tu? Ini bunyi train kereta api Harry Potter. Okey, itu adalah bunyi kereta api. Mira pernah naik kereta api tak? Pernah. Okey, murid-murid di luar sana pernah tak naik kereta api?
Mesti pernah juga mesti tu. Mesti pernah juga kan. Sekarang ni dah lebih moden. Selain pada kereta api, kita ada apa? Kita ada train yang laju tu. Yang laju tu kita panggil apa? Kita panggil dia ETS. ETS lagi? Kita panggil dia ETS. Kita ada KTM. KTM tu kereta api kan? Okey, ada LRT. Okey, okay, betul. Saya rasa tadi Mira dah dengar ke semua lapar. 8-8 bunyi yang cikgu dah pendengarkan. Okey, dalam 8-8 bunyi itu tadi, okey, kita boleh kategorikan atau kita boleh kumpulkan bunyi-bunyi itu tadi dalam 4 kumpulan. Baik. Okey, sebelum tu cikgu nak tanya dulu. Kita mendengar menggunakan apa? Menggunakan diria pendengaran kita, menggunakan telinga. Okey, pandai Mira. Okey, untuk mendengar kita perlu mendengar menggunakan telinga. Okey, sekarang cikgu nak Mira, kita ada aktiviti lah Mira kalau okay, macam baik. Tu. Apa aktiviti ni cikgu? Aktiviti kita tadi cikgu kata ada berapa? Ada 4. Okey, ada 4 kumpulan. Okey, kumpulan yang pertama kita boleh bagikan pada ialah bunyi haiwan. Okey. Lepas bunyi haiwan, kita ada bunyi buatan manusia. Baik. Okey, yang ketiga kita ada bunyi alam semula jadi. Yang terakhir tak apa, saya tolong cikgu. Okey, yang tak akhir sekali adalah bunyi apa tu? Bunyi alatan muzik. Okey, bunyi alatan muzik. Dekat sini kita ada 4 kumpulan kan? Betul. Okey, cikgu Umina, Mira kelaskan bunyi yang dah didengarkan tadi tu ke dalam bekas ni. Okey. Tak apa cikgu. Saya tolong cikgu pun boleh cikgu. Kita kena jaga penjarakan fizikal. Okey cikgu. Okey, yang pertama ialah bunyi kucing. Okey, bunyi, bunyi kucing. Bunyi kucing ialah bunyi haiwan sebab kucing adalah haiwan. Makhluk Tuhan yang dipanggil haiwan. Oh, ini tadi kok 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 bunyi ayam. Betul kan cikgu? Betul betul. Saya letak betul. Di sini ya. Okey, letak. Maksudnya Mira akan kelaskan ikut yang cikgu dah bagi tadi tu. Ini yang tadi gedeg-gedeg ni bunyi apa? Bunyi buatan manusia. Okey, pandai. Ambulans pun sama. Merupakan buatan manusia. Okey. Ini kompang ke cikgu? Betul, kompang. Ini kompang. Pada mereka yang tak tahu kompang macam mana, inilah bentuk kompang. Kompang ialah bunyi alatan muzik. Gitar pun sama juga. Guruh ni... guruh ni saya nak letak dekat semula jadilah cikgu sebab dia berlaku semula jadi. Okey, guruh semula jadi dan yang terakhir ialah hujan pun sama juga semula jadi. Okey, betul tak semua? Betul. Pandai Mira. Baik. Itu dia. Betul kan semua cikgu? Betul. Harap murid di rumah pun betul sama juga macam Mira. Inilah dia kenapa kita kena belajar dan faham setiap bunyi-bunyi yang telah dicipta ataupun yang kita pernah dengar. Itu bunyi juga tu cikgu. Bunyi apa tu? Tu bunyi loceng. Apa maksud bunyi loceng? Loceng dia termasuk dalam apa? Saya rasa dalam alatan muzik ke cikgu? Betul ke? Ada ke loceng dalam alatan muzik? Kalau ada loceng yang dalam alatan muzik, tapi loceng ni bukan untuk alatan muzik. Ini adalah loceng. Bunyi di mana selalu dengar bunyi tu? Dekat sekolah. Dekat sekolah, betul. Itu adalah bunyi buatan manusia. Ya, itulah dia. Loceng merupakan bunyi buatan manusia. Dan macam cikgu kata, dengar dekat sekolah, tandanya apa? Tandanya bukan dah boleh balik. Betul, tandanya betul. Kita nak berhenti berehat seketika. Kita kembali selepas ini hanya di Mahir Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Baik, kembali kita di Mahir di Didik TV KPM. Tadi Mira kan ada cakap yang hari ini bukan hanya ada seorang sahaja guru tetapi ada 2 orang cikgu. Kalau nak tahu siapakah guru berikutnya, ayo kita saksikan terlebih dahulu profil beliau.
cikgu kita, Cikgu Siti Asia. Assalamualaikum, cikgu. Waalaikumsalam, Mira. Sihat cikgu ya? Alhamdulillah, sihat. Nampak cantik, serbu purple hari ini. Face mask warna purple lah, baik cikgu. Mira. Untuk segmen yang kali ini, cikgu akan ajar juga kepada saya dan juga murid-murid di rumah tentang warna. Sebab tu nampak ada banyak warna-warna ni. Tapi terlebih dahulu, macam biasa cikgu, kita kena ikuti SOP yang telah ditetapkan. Okey, jadi saya minta cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu menggunakan gel pembasmi kuman. Okey, terima kasih cikgu. Okey, bila dah sanitasi tangan, barulah simpankan pelitup muka di dalam sampul pelitup muka. Baik, cikgu ada sampul pelitup muka cikgu? Ada. Okey, baik. Kalau anda di rumah yang dah pakai pelitup muka, janganlah buang rata-rata, jangan buang bersepah-sepah, tetapi simpankan di dalam satu tempat yang khas supaya tidaklah mencemarkan alam sekitar pula. Sebab dalam pelitup muka kita tu ada bakteria dan kuman sebagainya, kan cikgu? Betul, Mira. Baik, Cikgu Siti Asia. Tadi kan saya tanya cikgu, cikgu banyak ni warna-warna ni. Kita nak belajar mewarna pula ke cikgu? Ya, betul, Mira. Untuk aktiviti pada segmen ini, kita akan ekspresikan emosi kita melalui muzik dan karya seni. Baik, melalui muzik dan karya seni. Ya, jadi untuk kali ini kita akan buat senilah pula. Ya, betul. Okey, mungkin cikgu boleh terangkan kepada saya apakah bahan-bahan yang kita perlukan. Okey, sebelum kita memulakan aktiviti menghasilkan karya seni kita pada petang ini, cikgu perkenalkan dulu bahan dan peralatan untuk menghasilkan karya. Okey, sebenarnya murid-murid di rumah ya. Kita boleh guna je apa bahan yang murid ada, yang sedia ada di rumah. Okey. Pertama, murid boleh gunakan kertas lukisan atau buku lakaran, ya, buku lakaran, ataupun boleh gunakan juga kanvas. Okey. Okey, kemudian bahan-bahan mewarna boleh gunakan pensel warna. Boleh gunakan cat air. Baik. Ataupun boleh gunakan akrilik. Akrilik? Ya, akrilik. Lebih menarik jika kita melakar di atas kanvas. Okey. Okey, alat-alat dia kita boleh gunakan bros. Ataupun kita boleh gunakan pisau palet. Baik. Yeah? Ini yang perlukanlah untuk kita buat kita punya seni pada petang ni. Ya, yeah, betul. Cikgu, akrilik tu ini ke cikgu lukisan-lukisan semua ni ke cikgu akrilik tu? Ya, betul Mira. Oh, cantiknya. Okay. Semua cikgu buat ke ni? Anak murid dan gurulah. Wow, sangat berbakat. Okey cikgu, cikgu dah terangkan semua bahan yang diperlukan. Okey, step pertama apa dia cikgu? Okey, terlebih dahulu cikgu nak tanya tentang warna kegemaran Mira. Warna kegemaran saya, saya suka warna pink, merah jambu. Wow. Nampak sangat kepribadian seorang perempuan kan, warna pink, warna yang lembut. Okey, cikgu akan tunjukkan kertas ni warna merah. Okey. Warna merah ni melambangkan kekuatan, keberanian, kan? Betul. Okey, dari satu sudut yang negatif, merah boleh membawa kepada kebencian dan juga keganasan. Wow. Wah, sebenarnya. Oh, okey, yang kedua. Warna biru. Okey, betul. Warna biru ya, Mira. Okey, warna biru boleh melambangkan ketenangan. Dia dalam kategori warna-warna yang sejuk. Boleh melambangkan ketenangan, kedamaian. Biru kalau dari segi sudut aura negatifnya adalah warna kesunyian dan keseorangan. Oh, ya ke? Ya, betul. Okey, seterusnya. Warna kuning. Ya, betul. Warna kuning ni adalah warna kegirangan dan kegembiraan. Okey, cikgu terangkan tiga warna asas je, Mira. Merah, biru dan kuning. Okey, cikgu. Okey, untuk aktiviti kita hari ini, kita pakai dulu apron. Okey, kita kena pakai apron untuk kita buat aktiviti ini. Baik. Betul. Boleh. Kenapa kita kena pakai apron, cikgu? Ya, nanti kalau ada apa warna-warna yang tertumpah, terpalit pada baju kan kotor. Okey. Okey. Sebab tu kita kena pakai apron. Okey. Okey, yang pertama Mira boleh pilih warna yang Mira nak guna. Okey, hari ini. Okey, sebelum tu kau boleh pilih warna. Okey, saya pilih warna, cikgu. Eh, ada warna yang saya sukalah. Tu warna pink ni. Ha, ni warna pink. Okey. Okey. Kemudian cikgu? Kemudian Mira boleh gunakan beros ataupun pisau palet. Okey. Okey ya. Kat sini.
Okey, sebelum tu kita kena dengar lagu sebenarnya sambil melukis sebab kita nak ekspresikan emosi kita di menghasilkan ekspresi kita di atas kanvas melalui karya muzik yang kita dengar. Baik, jom kita dengar dahulu muziknya. Agak-agak apa muzik cikgu bagi ni ya? Cikgu ni saya dah boleh letak ke? Tak boleh. Saya letak. Okey, kita kosongkan fikiran. Hujan ini bagai memahami derita. Sedapnya lagu ni cikgu. Saya boleh ambil warna lain ke? Boleh. Duga dirasai. Hujan ini membawa emosi. Alamak, cikgu dah mula. Ya. Cikgu sedang menghayati lagu ni, Bira. Dengan kasih dari sang pengasih. Tiada ku sangka walau menggulung dosa kau terus mengulurkan kasih. Kasih sayangku Mira, boleh? Cikgu, boleh. Boleh campur-campur warna, Mira? Saya nak ambil warna lain juga, cikgu. Cikgu, kalau kat sekolah... Okey, rentak. Rentak apa ni? Rentak gembira. Okey. Ewah. Baik, cikgu. Cikgu, kalau kat sekolah, cikgu pasang lagu macam ni ke, cikgu? Ya, betul. Nak timbulkan mood. Okey. Muzik ni kan boleh menimbulkan pelbagai mood, kan? Ya, betul. Sebenarnya kan, Mira? Banyak ke? Saya tengok cikgu boleh? Oh. Wah, cantiklah cikgu punya. Sebenarnya, Mira, seni abstrak ni sebenarnya satu seni subjektif. Okey. Dia tidak ada betul ataupun salah. Jadi murid-murid di rumah ya boleh cuba. Betul. Kalau tak ada canvas pun tak apa. Betul, boleh, boleh guna kertas lukisan, kertas karan. Baik. Cantiklah cikgu punya. Saya macam ni. Okey ke cikgu? Okey, okey sangat. Okey sangat. Sebab dia tak ada betul salah, Mira. Baik. Boleh je. Cikgu, lukisan ni memang tak perlu kita lukis terlebih dahulu ya, cikgu. Perlu tak, panas dia sebab ekspresi kan emosi kita. Baik. Okey. Okey, dah habislah cikgu. Okay. Saya punya dah siap dah cikgu. Okey, hebat Mira. Betul ke saya buat ni? Cantik juga ni cikgu. cikgu perlukan lagu lagi ke cikgu? Ke cikgu rasa dah siap dah? Cikgu dah siap. Cikgu dah siap. Saya tengok cikgu, cikgu punya. Wah, cantiknya. Okey, Mira. Okey, saya punya cikgu okey tak? Okey. Kalau saya tambah sikitlah, okey. Cikgu rasa Mira tambah sikit atas tu. Yang atas saya, baik. Saya tambah yang atas. Okey. Okey, cikgu perlukan lagu? Boleh tambah sikit lagi. Ayo kita dengar lagu. Lagu yang rancak-rancak pun boleh. Rancak boleh, tenang boleh. Oh, sedaplah lagu. Tenang lagi sekali cikgu, tenang semula kita. Hujan ini bagai memahami derita di hati, duka dirasai. Hujan ini membawa emosi pilu di cikgu, kalau kat sekolah mereka memang warna macam ni juga ke cikgu? Ya, Mira. Dia nampak muzik ni kan dia boleh macam boleh menenangkan kan? Betul. Mendamaikan.
Kalau zaman belajar dulu memang dengan muzik untuk kan waktu malam. Betul. Untuk study tu dengan muzik. Baik. Okay, penuhkan Mira. Abang dah penuhkan, penuhkan yang putih-putih semua tu kena penuhkan eh. Baik. Cikgu, kalau nak buat lukisan ni kan perlukan bakat yang hebat ke, bakat melukis ke, bakat mewarna ke, sebab saya tengok macam saya tak berapa cantik je warna saya ni cikgu. Tak juga Mira, kalau kita selalu berlatih, insya-Allah kita boleh buat. Rasa dah semua bidang kan. Okey, jom. Lari sekali cikgu, dia pasang lagu Zapin. Ayuh cikgu. Saya dengan lagu Zapin ni automatik kaki saya bergerak cikgu. Okey, baik-baik Mira. Okey, cantik dah tu. Tangan pun tambah sikit lagi. Tambah lagi. Ha. Saya nak ambil warna lain lah. Ambil warna lain. Tambah sikit. Kita nak ambil warna ni. Warna hijau. Kancak berganda. Tampan perkasa. Ambil. Cikgu, kalau lukisan ni kan cikgu, saya ada nampak yang macam cikgu bawakan di studio ni, dia punya corak tu macam cepat campak je cikgu. Ya, betul. Dia macam ekspresi. Ekspresikan kita punya emosi. Jadi, dia tak payahlah teliti. Ya, betul. Sebab dia seni abstrak ni, dia subjektif, Mira. Okey. Saya dah siap dah, cikgu. Cikgu dah siap ke? Cikgu dah siap. Cikgu dah siap juga. Okey, kalau cikgu dah siap, saya pun dah siap. Ayuh kita tunjukkan kita punya hasil kita macam mana. Inilah saya punya karya emosi saya sementara tadi. Ha, inilah dia. Ha, jatuh kat tangan pula. Okey. Ini cikgu saya punya karya saya. Okey, cikgu punya? Ih, cantiknya. Dah boleh tunjuk ke? Okey, jom kita tunjuk, jom. Ha. Itu cikgu punya. Saya punya malu-malu pula nak tunjuk. Ini saya punya. Okey. Cantiknya cikgu. Cikgu nak explain ke tentang karya ni ke macam mana? Nanti kita explain pada segmen yang keempat. Oh, segmen yang keempat. Cikgu nak explain. Cikgu nak terangkanlah maksudnya kenapa cikgu pakai warna tu, kenapa cikgu buat bentuk macam tu kan? Betul. Wah, ini saya punya. Nanti saya pun nak explain juga kenapa saya pilih warna ni. Itulah dia, cikgu dah tunjukkan dekat kita macam mana nak buat karya menggunakan color acrylic. Betul, Mira. Betul. Bunyi lagi sekali. Maksudnya nak berehat lagi sekali. Yeah. Kita berhenti berehat dulu, cikgu. Kita kembali selepas ini hanya di Mahir Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Terima kasih cikgu. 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 Aduh, baik cikgu. Tadi sebelum berhenti berehat, saya ada belajar tentang warna, bagaimana untuk mengekspresikan emosi menggunakan warna. Dan yang di segmen ketiga ni pula, Cikgu Umi nak menerangkan apa kepada saya? Saya ada nampak semut-semut pula ni cikgu. Okey, untuk segmen ni, cikgu, tadi Mira dah menyampaikan emosi Mira melalui lukisan. So sekarang kita nak melalui nyanyian. Okey, untuk muzik, kalau tak ada menyanyi, bukanlah namanya muzik, betul, betul tak Mira? Okey, untuk yang kali ni, sebelum menyanyi lagu ni, Mira nampak kata cikgu Mira ada apa? Ada muka-muka sedih, marah. Okey, ada empat emoji dekat tangan cikgu. Okey, cuba Mira bagi tahu cikgu, apakah emoji ini? Itu emoji sedih. Emoji sedih. Cuba Mira buat emoji sedih macam mana? Oh, macam tu Mira sedih rupanya. Murid-murid juga yang dekat luar sana boleh ikut emoji apa yang cikgu tunjuk ni. Okey, tadi yang sedih. Kemudian, sekarang, ini emoji apa? Emoji marah. Emoji? Marah. Okey, cuba cikgu Mira tengok macam mana Mira marah. Mira marah macam ni. Oh, macam tu ya Mira marah. Marah macam tu. Okey, dah marah-marah, lepas marah, ini emoji apa? Senyum, suka. Okey, ini emoji senyum. Yeah. Saya kenapa gembira. Okey, maksudnya kalau senyum tu kita gembira lah kan, betul? Okey, dan yang keempat.
4. Ni emoji apa? Ha, bulat emoji, mata dia. Takut menggigil kot cikgu. Macam takut. Okey, ini emoji takut. Betul. Pandai pun Mira. Cuba Mira buat kat cikgu macam mana emoji takut. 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 Oh, macam tu Mira takut. Okay. Boleh cikgu, boleh kan? Boleh, boleh. Okey, okay, maksudnya kita dah belajar tadi ada 4. Okey, ini gembira. Okey, ini takut. Takut. Okey, yang ini marah. Marah. Pandai Mira. Dan yang ini sedih. Sedih. Okey, cikgu nak dengan emoji-emoji ni nanti bila cikgu pamerkan, kita akan Mira akan nyanyilah ikut apa yang cikgu dah buat tu. Baik. Okey, sebelum kita nak nyanyi, okey, hari ni kita nak nyanyi lagu, tajuk dia ialah Semut. Ikut cikgu cakap? Semut. Okey, Mira kan tak pernah dengar lagi lagu ni kan? Saya pernah dengar yang ni je cikgu. Semut berkawat satu dua hora hore. Oh, okey, itu betul, betul. Itu pun ada lagu tu. Okey. Ah, yang ini? Yang ini kita akan baca dulu lirik lagu. Baik. Dia. Okey. Yang pertama, Mira ikut cikgu ya. Meniti semut. Meniti semut. Atas dahan. Atas dahan. Jalan berkawan-kawan. Jalan berkawan-kawan. Okey. Kecil besar. Kecil besar. Tua dan muda. Tua dan muda. Okey, murid-murid kat luar pun boleh ikut ya. Yeah. Bantu membantu bersama. Bantu membantu bersama. Okey. Meniti semut. Meniti semut. Atas dahan. Atas dahan. Jalan dalam barisan. Jalan dalam barisan. Okey. Kerjasama jadi amalan. Kerjasama jadi amalan. Menjadi contoh tauladan. Menjadi contoh tauladan. Adik-adik dekat rumah ikut sekali ke tak ikut ni? Perlu ikut tau. Okey, okay. Sebelum Mira nak nyanyi, kita kena tarik nafas dululah supaya tak ada semput. Tapi Mira takkan semput. Cikgu yang akan semput nanti ni. Okey, sedia? Kita cuba tarik nafas dulu. Okey, satu, dua, mula tarik. Okey, slow-slow kita lepas ya. Okey, lepas. Okey, sekarang kita nak nyanyi lagu ni. Okey, kita dengar muzik untuk nyanyi lagu Semut. Kita nyanyi sama-sama ya. Boleh. Okey, murid-murid dekat luar pun kita boleh nyanyi bersama-sama. Okey, ayo kita dengarkan muzik lagu Semut. Okey. Okey, kita boleh buat gaya sekali. Okey. Meniti semut atas dahan. Mira nyanyi. Jalan berkawan-kawan. Kecil besar, tua dan muda. Bantu membantu bersama. Okey. Mira kata cikgu kan? Semut atas dahan. Jalan dalam barisan. Kerjasama jadi amalan. Menjadi contoh tauladan. Okey dah. Okey Mira. Mira dah dengar lagu ni tadi kan? Okey, sekarang kita nak sampaikan lagu ni melalui emoji-emoji. Okey, okay. Baik. Sekali ni Mira kena nyanyi tau, bukan cikgu yang nyanyi. Saya nyanyi, boleh. Boleh kan? Boleh. Okey, murid-murid di luar sana pun boleh menyanyi bersama Mira berpandukan emoji yang cikgu akan letak nanti. Kan tadi Mira tahu tak macam mana nak nyanyi kalau dalam keadaan sedih. Cuma Mira nyanyi lagu dalam keadaan sedih. Meniti semut. Baik. Meniti semut atas dahan. Sedih, cikgu. Meniti semut atas dahan. Maksudnya kita boleh mengeluarkan dengan sedih betul. Meniti semut atas dahan. Okey. Itu macam sedih, tu. Cikgu. Sedih, cikgu. Macam tu, Mira macam tu. Okey. Kalau katakan Mira takut, macam mana pula? Meniti semut atas dahan. Oh, tu takut ya? Okey. Kalau Mira marah? Meniti semut atas dahan. Okey. Kalau tadi dah buat sedih, marah. Lepas gembira. Cuba gembira pula. Okey.
Meniti semut atas dahan. Okey, pandai pun Mira. Okay, sekarang cikgu akan cuba. Mira akan nyanyi. Mira nampak cikgu letak kat mana, Mira akan nyanyi. Boleh? Boleh. Okay, adik-adik di rumah kena ikut sekali. Betul. Murid-murid di rumah pun ikut sekali. Maksudnya bila cikgu letak macam ni, Mira akan nyanyi sampai habis tau. Okey, bila cikgu dah tukar emoji, baru tukar juga. Baik, cikgu letak di sini pun boleh cikgu. Cikgu letak di sini. Okey, maksudnya Mira akan daripada awal ya, okey? Boleh. Okey, sedia. Tak payah dengar muzik. Mira nak dengar muzik ke tak nak? Tak payahlah kan? Muziklah cikgu. Boleh kalau tak? Kalau muzik nanti tak nampak sangat Mira punya emosi tu. Okeylah, tak payahlah kan? Okey. Okey. Okey, sedia. Kita akan mulakan menyanyi yang untuk peristiwa pertama ya. Okey. Cikgu nak Mira nyanyi lagu apa macam mana ni? Jangan sedih cikgu. Memula dah sedih pula nanti. Okey, okey, okey. Tak apa. Cikgu bagi Mira. Gembira, senyum. Okey. Okey. Meniti semut atas dahan. Okey, murid-murid, cuma boleh nyanyi juga. Sambung lagi. Okey. Jalan berkawan-kawan. Pandailah Mira ni. Okey. Marah pula. Kecil besar, tua dan muda. Bantu membantu bersama. Boleh ke cikgu? Boleh, boleh, boleh. Okey, yang ini? Meniti semut atas dahan. Jalan dalam barisan. Kerjasama jadi amalan. Menjadi contoh tauladan. Okey, maksudnya macam itulah. Maksudnya, nyanyian juga kita boleh melalui ekspresi emosi. Okey, kan? Nak mula lagi sekali ke? Kalau mula lagi sekali, saya minta cikgu pula yang buat ekspresi macam mana. Mesti pun boleh kat rumah nak tengok macam mana cikgu buat. Boleh cikgu? Apa, kita buat sama-sama. Kita buat sama-sama. Jom cikgu. Okey. Yang pertama, macam mana cikgu nak buat? Cikgu nak nyanyi kan sama-sama. Tak apa, saya letak. Boleh tolong cikgu. Okey, kita nyanyi yang pertama dulu. Okey. Yang pertama. Yang pertama. Sedia? Satu, dua, tiga. Meniti semut atas dahan. Jalan berkawan-kawan. Kecil besar, tua dan muda. Bantu membantu bersama. Okey. Ini? Meniti semut atas dahan. Jalan dalam barisan. Kerjasama jadi amalan. Menjadi contoh tauladan. Okey, cikgu rasa dah. Nak nyanyi lagi cikgu, ke? Cikgu, saya nak tanya kenapa cikgu pilih semut? Kenapa lagu semut cikgu? Cikgu pilih lagu semut sebab cikgu nak pamerkan tentang kerjasama. Semut ni kan satu haiwan yang sangat apa untuk menjadi contoh kita. Dia apa selalu bekerjasama, lepas tu berkawan-kawan, saling bantu. Cuba tengok semut kan dia bila berjalan, tak ada dia jalan siku-siku kan. Kebanyakan dia akan jalan bersama-sama. Betul. Jadi maksudnya kita bolehlah ambil juga apa yang semut ni lakukan. Bekerjasama. Kalau dia nampak ada makanan tu ramai-ramai datang ke cikgu. Bekerja sama-sama. Okey, faham dah cikgu. Lepas tu cikgu, kita dah ekspresikan kita punya emosi dengan lagu ni. Kita nak lagi sekali ke cikgu? Nak nyanyi lagi sekali? Boleh, tapi kita nyanyi dengan muzik. Okey, kita nyanyi, dengan muzik. Jom. Okey, kita boleh buat gaya sekali ya. Baik. Semut. Okey, semut berjalan. Meniti semut atas dahan. Jalan berkawan-kawan. Kecil besar, tua dan muda. Bantu membantu bersama. Meniti semut atas dahan. Meniti semut atas dahan. Jalan dalam barisan. Kerjasama jadi amalan. Menjadi contoh tauladan. Yeay, itulah dia lagu semut. Saya pun dah faham dah maksudnya dengan lagu ni. Kita boleh ekspres emosi kita. Betul. Macam cikgu tunjukkan tadi. Nak sedih, nak marah, nak gembira, nak menggigil. Semua pun boleh. Okay, cikgu, kita berhenti berehat seketika. Kita kembali selepas ini hanya di Mahir.
sudut jendela ku rindukan masa-masa gembira. Pandemik COVID-19 melanda, menggemparkan seluruh dunia. Ada yang bekerja dari rumah saja, ada yang tidak boleh buat apa-apa. Patuhi arahan pihak berkuasa, bersama kita mengharunginya. Duduklah di rumah saja, duduklah di rumah saja. Amalkan penjarakan, 1 meter jarak jangan kurang. Pakailah topeng muka, sanitasi tangan sentiasa. TV KPM. Didik TV KPM. Baik, kembali kita di Mahir di Didik TV KPM. Sedar tak sedar kita dah berada di segmen yang terakhir. Macam biasa pada mereka yang baru sahaja tengok, tak mengapa, boleh tengok siaran ulangan dan juga boleh tengok di laman YouTube rasmi NTV7 Official Malaysia. Baik cikgu, ha, di segmen terakhir ni kedua-dua cikgu bersama dengan Mira. Cikgu, tadi cikgu kata cikgu nak minta saya terangkan kenapa saya buat warna-warna macam ni, kan? Betul kan cikgu? Ah, betul Mira. Okey, sekarang boleh Mira terangkan apakah emosi Mira semasa Mira melukis? Okey, tadi kenapa saya pilih warna-warna macam ni? Sebab tadi pada permulaan lagu yang dimainkan lagu yang agak sedikit perlahan, tenang, perlahan. Betul. Jadi Mira pilih warna biru dan juga warna putih kerana melambangkan ketenangan. Ada hijau-hijau sikit tu kerana hijau kan tenang. Damai. Damai, kan? Betul. Betul Mira. Kemudian ada warna-warna merah ni? Sikit Warna merah dengan warna kuning-kuning tu sebab lepas lagu sedih, bukan lagu sedih, lagu tenang tu kita mainkan lagu rancak pula. Lagu Zapin. Jadi Mira pilih pun warna-warna yang terang, warna-warna yang ceria, macam warna kuning, ada putih dan juga merah. Sebab merah tu melambangkan berani. Kalau kita nak menari Zapin, mesti kena berani. Betul, Mira. Okey, yang cikgu punya, cikgu terangkan cikgu punya pula. Betul. Okey, cikgu gunakan warna-warna yang sedikit gelap. Okey, kemudian dikontraskan dengan warna-warna yang macam warna emas ni kan, keemasan. Untuk, kan macam Mira cakap tadi, warna biru tu lebih nampak apa, ketenangan, kedamaian. Kemudian kita terus ke lagu yang rancak, Zapin. Kemudian cikgu terus buat sapuan rancak. Sapu, dan kemudian kita ada lagu-lagu yang lepas tu lagu-lagu macam lembut tu. Jadi cikgu ambil berus dan terus warna-warna kasi sikit. Nampak keemasan supaya dia lebih timbul. Macam tu rupanya. Maksudnya kalau warna-warna yang cikgu pilih tu adalah kaitan dengan lagu-lagu dia. Macam saya juga. Tapi cikgu punya cantik lagi dari saya. Saya punya macam apa ni? Tapi boleh kan cikgu? Sebab seni abstrak ni seni yang subjektif. Tiada betul dan salah. Jadi terpulang pada emosi kita nak mengekspresikan bagaimana di dalam karya seni kita. Baik, itu dia. Saya dah faham dah. Maksudnya kita boleh ekspresi emosi kita melalui warna dan juga seni. Okay, itu tentang seni. Bagaimana pula dengan Cikgu Umi? Cikgu ada tak nak buat kesimpulan apa yang kita dah belajar pada hari ini? Okey, tadi kan Mira dah dengar muzik tadi dengan bunyi-bunyi. Bila Mira dengar, maksudnya Mira akan ekspresikan emosi melalui menyanyian tadi kan? Okey, tadi kan awal-awal tadi Mira ada dengar bunyi ambulan. Okey, bila Mira dengar bunyi ambulan, apa perasaan Mira? Apa maksudnya ekspresi Mira kalau dengar bunyi ambulan? Bunyi ambulan, kalau Mira dengar bunyi ambulan, Mira akan bagi laluan untuk ambulan lalu. Bukan, ekspresi Mira. Macam alamak, ada ambulan lah, ada ambulan. Apa perasaan Mira masa tu? Apa emosi Mira akan berlaku pada Mira? Mira rasa macam takut sebab Mira risau apa akan berlaku kat orang dalam ambulan tu. Dalam maksudnya Mira rasa perasaan takut, betul? Sebab kenapa Mira takut tadi? Sebab takut sesuatu berlaku. Betul. Okey, kalau dengar bunyi kompang, apa perasaan Mira? Bunyi kompang. Saya memang ceria dengan bunyi kompang, cikgu. Sebab apa kita ceria waktu bunyi kompang tu? Maksudnya kita boleh makan sedap-sedap dekat kenduri. Itu makan sedap-sedap. Selain daripada itu, apa lagi satu? Maksudnya sebab rancak. Rancak. Bukan satu kan, bila bunyi kompang tu kan kenduri kahwin. Betul. Mungkin Mira akan berangan, kukut Mira akan kahwin ke.
Betul tak? Alamak. Okey. Bila bunyi macam bunyi hujan atau bunyi guruh, apa perasaan Mira? Kalau bunyi hujan, Mira rasa takut juga cikgu sebab bunyi guruh tu kuat. Kuat. Kalau hujan dia tak adalah bunyi kuat sangat kan? Okey. Waktu bunyi guruh? Kalau bunyi guruh, saya rasa takut sebab guruh kuat. Berdentum. Okey, betul kan? Maksudnya dengan bunyi-bunyi tadi juga boleh memberi ekspresi emosi pada Mira. Okey, sekarang kita minta Cikgu Asia lah pula. Cikgu okay. Asia. Tentang emosi dan juga warna yang kita pilih tu Cikgu. Okey, aktiviti seni dan muzik sebenarnya boleh jadi sebagai satu alat rangsangan semasa proses pembelajaran. Okey, aktiviti seni boleh merangsang psikomotor motor halus murid-murid dan juga aktiviti muzik boleh mengawal emosi dan perasaan murid-murid. Jadi cikgu harap murid-murid di rumah jangan lupa cuba mengekspresikan emosi anda melalui karya seni dan juga muzik. Muzik dan juga warna. Warna yang pilih. Jadi kan cikgu tanya apa warna kegemaran saya. Kenapa saya suka warna pink? Melambangkan sesuatu tu kan cikgu. Bagaimana pula kita nak terangkan kepada murid-murid kita dekat rumah tu warna yang mereka pilih tu pun melambangkan personaliti mereka juga, peribadi mereka juga cikgu. Ya, betul Mira. Bagaimana caranya cikgu? Macam kita nak terangkan pada mereka. Sebab ada kadangkala murid-murid ni rasa macam alah warna je pun, muzik je pun. Padahal sedangkan benda tu penting untuk mereka faham. Macam yang Mira sebut tadi, Mira gunakan warna-warna yang terang macam merah, kuning semasa muzik rancak. Dari situ sebenarnya Mira telah ekspresikan muzik tu, emosi muzik dengan warna ke dalam karya seni. Dari situlah. Baik. Okey, kalau boleh Mira minta sedikit nasihat daripada Cikgu Umi Kalsum. Apa yang cikgu nak nasihatkan kepada murid-murid di rumah supaya mereka suka kepada subjek yang kita belajar hari ini? Silakan Cikgu Umi. Okey, sebenarnya subjek muzik ni adalah satu subjek yang happy, maksudnya yang gembira. Betul. Sebab biasanya waktu muzik cikgu tak akan marah-marah. Okey, jadi untuk macam murid-murid pendidikan khas, mungkin dia orang tak tahu macam mana nak meluahkan perasaan. Kadang-kadang dalam keadaan kawan dia sedih tapi dia gembira. Dia tak tahu sebab dia tak tahu benda tu. Jadi macam Cikgu Umi dah tunjuk tadi, emosi bila kita terangkan kepada dia, okey ini sedih macam mana, gembira macam mana, takut macam mana. Sebab kadang-kadang mereka tak tahu nak meluahkan benda tu semua. So jadi sebagai cikgu, cikgulah yang terpaksa menerangkan kepada dia tentang benda-benda tersebutlah. Supaya dia dapat menghayati benda tu. Dia tahulah dia boleh guna. Maksudnya waktu kawan dia sedih, takkanlah dia nak ketawa. Betul. Kan maksudnya dia akan ada rasa simpati, dia pun akan menunjukkan kesedihan dia. Itu. Dan itu yang kita belajar sebenarnya. Kita belajar bukan suka-suka sahaja kan. Ada sebab kenapa kita belajar menyanyi lagu Semut tu menggunakan emoji sedih, gembira, takut. Cikgu nak supaya dia dapat meluahkan apa tu. Betul. Itu dia perkongsian kita hari ini. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Umi dan juga Cikgu Siti Asia atas perkongsian diberikan pada hari ini. Banyak juga yang Mira belajar tanpa sedar rupanya warna pun ada kaitan dengan peribadi seseorang itu. Terima kasih Cikgu. Terima kasih juga kepada semua murid-murid yang sudi menonton sehingga ke penghujung rancangan. Tetapi sebelum kita akhiri rancangan kita, dengar-dengarnya cikgu nak nyanyi lagi sekali lagu Semut. Betul cikgu? Cikgu nak nyanyi. Cikgu Basya nak nyanyi. Okey, kita nyanyi sama-sama lagu Semut. Kita akhiri rancangan kita hanya di Mahir, Didik TV, KPM. Bye. Assalamualaikum. Okey, nyanyi kita. Yo cikgu. Cikgu Basya teringin nak nyanyi. Dari tadi kan dia nak nyanyi. Okay. Semut. Meniti semut atas dahan, jalan berkawan-kawan, kecil besar tua dan muda, bantu membantu bersama. Meniti semut atas dahan, jalan dalam barisan, kerjasama. Bantu mereka.